Malaysia merekodkan kes pertama positif COVID-19 varian Omicron. Ia membabitkan pelajar perempuan bukan warga negara yang menuntut di sebuah universiti swasta di Ipoh, Perak. Dia tiba dari Afrika Selatan melalui Singapura 19 November lalu. Setibanya di KLIA, remaja 19 tahun itu menjalani ujian saringan RT-PCR COVID-19. Seterusnya diarah kuarantin wajib 10 hari di kediaman yang disediakan pihak universiti. Dia disahkan positif bagi varian dibimbangi VOC semalam. Kita telah melaksanakan satu ujian ataupun satu contact tracing yang agak mendalam terhadap kes ini untuk kita tahu siapa yang terlibat ataupun siapa yang berada di persekitaran kes tersebut. Termasuklah kepada mereka yang berada dalam pesawat, termasuklah mereka yang check-in kepada kawasan yang sama di KLIA, dan siasatan masih lagi diteruskan untuk memastikan bahawa tidak ada jangkitan seterusnya kepada orang-orang lain. 8 kontak rapat pelajar terbabit telah menjalani ujian saringan COVID-19 dan kuarantin wajib. Mereka disahkan negatif hasil ujian sampel pertama dan kedua.